Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera buat semua sahabat-sahabat semua. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam kelas mengaji menulis artikel jurnal berindeks. Kita dah ke fasa mengenali jenis-jenis artikel jurnal ni yang kebiasaannya. So kita akan cover untuk artikel yang berjenis penyelidikan, kemudian literature review, kemudian conceptual, kemudian kita ada general review, short communication dan juga extra nanti adalah book review. Jadi kita go through fasa demi fasa. Contoh dia malam ni kita cover aspek artikel dalam konteks penyelidikan. Okey, slide ni agak panjang sikit, 48 slide, tapi sebenarnya lebih kepada nak tunjuk je artikel ni macam mana kita nak adaptasi daripada apa yang kita belajar dekat advanced search. Kita dah belajar database, kita dah belajar tip and tricks. So hari ni kita akan pergi kepada jenis artikel, tetapi apa yang kita dah belajar hampir sebulan lebih itu kita apply balik dalam kelas malam ni dan seterusnya. Okay, dia continuous. Okay, tanpa buang masa kita cover, sebab saya allocate lebih kurang dalam 1 jam untuk cover artikel penyelidikan ini. Okay, kita cover daripada definisi sampailah nanti contoh saya bagi. Okay, artikel jenis penyelidikan ini juga dipanggil sebagai artikel original, artikel asli. Bila sebut sebagai artikel original ataupun artikel penyelidikan ni, dia biasanya artikel penuh. Artikel penuh atau lengkap yang biasa dalam sebuah penyelidikan. Jadi sama je sebenarnya apa yang ada dalam tesis, dia punya general outline tu dengan artikel penyelidikan ni lebih kurang sama. Yang kita tetap ada tajuk, kena ada abstract, kena ada keywords, kena ada introduction, literature review, methodology, analysis, discussion, conclusions, reference, appendix jika perlu. Jadi normal, sama je macam sebuah tesis. Itu juga yang general outline yang perlu ada dalam sebuah tesis, yang itu kita panggil sebagai paper penyelidikan ataupun original article. Okay, tapi kat sini subjektif lah. Nanti kita akan bincangkan macam mana jenis-jenis yang ada dalam research research penyelidikan pula, artikel dalam bentuk penyelidikan ini. Okey, ikut bidang masing-masing. Okey, mungkin contoh yang saya bagi ni umum saja. Untuk malam ni asal memang saya nak expand besar lagi, tapi saya takut dia jadi terlalu advance. Okey, nanti kalau semua yang dah join ni kita dah habis fasa 1 sampai hujung bulan 7 nanti, ilmu kita ada berterusan. Nanti saya pakcik prepare untuk second level, tahap 2. So tahap 2 tu kita zoom lagi lebih detail dan sebagainya. Untuk peringkat permulaan ni, jadi semua orang suka nak tulis artikel, rasa seronok nak tulis artikel, dah start dah nak tulis artikel. Okay, kita nak go through process by process daripada basics. Yang kita cover ni sangat basic. Saya rasa basic yang completed basic. Jadi semua orang kena tahu benda ni sebelum kita pergi ke tahap 2. Jadi malam ni cukup kalau pakcik cover berdasarkan pengalaman pakcik. Biasa kalau khusus kat luar kadang-kadang pakcik share juga dengan orang lain punya. Tapi saya rasa untuk malam ni better kita pergi benda yang simple, benda yang basic tapi betul-betul solid. Okay, kita cuba faham ini. Nanti kalau ada sebarang persoalan nak tanya, boleh tanya nanti dekat grup WhatsApp. Jadi faham ni bukanlah nak kata kualitatif ke kuantitatif ke, saya bidang sains, saya bidang social science, saya bidang macam ni, boleh tak macam ni. Sama je, asas menulis ni sama je, ikut bidang masing-masing. Kan you all pun dah investigate, dah explore satu jurnal, apa kelebihan yang ada, 58 tips kita dah cover. Jadi tak boleh lah bagi alasan excuse lagi. Orang tak tahu jurnal mana, dah cover database advanced search, tak tahu kat mana jurnal nak hantar. Kan kita dah buat investigation, macam mana nak tahu, nak yang jurnal berindeks, nak Q tinggi, impact factor tinggi, nak cepat, nak lambat, yang bayar, yang free. 58 dah cover dah semua trick and tips. Cukup dah tu sebenarnya. Okay, cuma hari ni kita nak dah sampai kepada fasa menulis. Sebelum tu kita kena mengenali jenis-jenis artikel. So malam ni kita lebih kepada artikel jenis artikel penyelidikan. Okay, dalam aktiviti penyelidikan tu dia sangat-sangat objektif dan ada masa subjektif ikut bidang.
Ada kadang-kadang dia punya bidang lain sikit, dia masukkan elemen tu, tak ada masalah. As long benda tu menjadi sumber ataupun dokumen ataupun sokongan dalam penulisan kita tu, dalam artikel, kita kata itu diterima dalam konsep artikel dalam penyelidikan ni. Dia panggil research article ni. Okay, so kita pergi yang pertama, pengalaman pakcik dalam menulis artikel ni. Jadi sebab saya belajar doctorate, jadi bila doctorate ni memang kita belajar kelas, courses. Jadi semua benda yang pakcik share ni sebenarnya sedikit sebanyak datang daripada ilmu-ilmu pakcik belajar dulu-dulu. Okay, right. Jadi ini pengalaman pertama pada tahun 2012. Still benda ni relevan sampai 2030 pun still lagi relevan. Cuma pakcik nak share macam mana nak hantar sebuah jurnal yang berkualiti. Sebab tu saya start kat sini. Kebetulan jurnal ni adalah Q1, ranking number 1 dalam bidang otomotif, dan dia adalah Science Citation Index Expense, juga Social Science Citation Index, dan dia juga Scopus Index. Jadi dia ada tiga indeks dia ada. Okay, jadi saya nak tunjukkan macam mana research article ni. Okay, research article yang saya nak tunjuk ni, artikel yang saya publish ni, nama judul dia adalah Relationship Between Lean Six Sigma, Environmental Management System and Organizational Performance in the Malaysia Automotive Industry. Sebenarnya yang saya buat research ni sebenarnya idea awal bila kita collect data juga untuk bahagian environmental management system ni. Tetapi untuk tesis saya benda ni saya keluarkan. Jadi ini untungnya penulisan artikel jurnal. Jadi bila apa saja kita bincang dengan sebuah user, ada yang kita kena drop off, kita kena keluarkan, as long benda tu bukan membazir lah. Jadi kita boleh hasilkan juga satu artikel. Asalnya lepas proposal defense ada benda yang kita kata kita need to simplify, so ada benda yang kita keluarkan. Tapi kita boleh mengeluarkan artikel. Macam saya pernah cerita sebelum ni, yang mana saya pernah proposal masa zaman doctorate, bukan kena reject kan, kita nak tambah baik, so kita move to another topics. Yang lama tu dah jadi research grant pun, dah siap pun dah research grant. Jadi tak ada waste dalam konsep untuk kita dapatkan ilmu ni. Okay, jadi untuk artikel yang saya sebutkan tadi judulnya tu, so artikel ni saya hantar dekat Springer. Saya hantar pada, kalau kat sini saya hantar pada awal 2012. Maksudnya bulan 11 tu saya prepare pada tahun 2012. So artikel ni macam biasa sama macam common, yang ada abstracts, yang ada keywords, yang ada introduction, ada literature review, ada methodology, comments. Yang artikel ni memang kalau tengok dia macam first experience. Kita ada satu tesis, kita bayangkan satu tesis tu nak akan jadi satu artikel. Ini contoh bagaimana dalam satu tesis ataupun dissertation atau project, saya convert benda tu menjadi satu artikel. Ini contoh permulaan. Ketika itu saya merasakan inilah artikel jurnal. Geng-geng baru nak belajar tulis artikel kan. Jadi saya tulis artikel macam ni. Okey, jadi saya berpandangan sama, mungkin yang dengar ni mungkin berpandangan yang sama. Mungkin sebuah tesis hanya boleh keluarkan satu atau dua artikel, tapi sebenarnya kita boleh keluar banyak. Tapi ini contoh macam mana saya boleh keluarkan satu artikel daripada main findings. Okey, main findings maksudnya kita punya main problem statement, kita punya main objective, convert benda tu jadi sebuah artikel. Okay, jadi apa yang saya nak kongsikan kat sini adalah, kalau you ingat lagi 50 tips saya ada sebut kalau nak hantar dekat Q1 ni, selain daripada citation, reference, kena betul-betul match, saya rasa dah saya sebut dari segi kualiti penulisan. Jadi memang kat sini malam saya pun hantar proofread, dah check English. So bila kita buat artikel, dia punya English, dia punya structure penulisan pun okey. Tapi apa saya nak kongsi yang saya rasa ini menjadikan main factors kenapa paper ini dapat diterbitkan. Okey, dari segi presentation, secara keseluruhan saya ada 8 table. Okey, saya ada 8 table, ada yang result, ada yang summary. So saya ada 8 table dan saya ada 4 figure, 4 gambar rajah. Okey, bagi saya memang itu setiap jurnal memang nak benda macam tu. Okey, kita balance dalam teks, kemudian ada visual, sama ada dalam table ataupun figure. Jadi dalam kes ni untuk artikel jurnal ni saya hantar kat Springer ni, International Journal of Automotive Technology ni, di mana saya memainkan presentation, iaitu saya ada 8 jadual dan juga ada 4 rajah untuk on behalf kepada proses analisis dengan result itu. Jadi saya keluarkan benda tu. Dari segi lain tak ada masalah. Dari segi lain saya rasa semua orang akan menulis, cuma kita kena belajar simplify bila menulis, sebab tesis tebal, panjang,
Jadi kita kena simplify, kita ambil benda-benda yang penting. Okay, of course tambahan lagi adalah citation. Mostly memang citation dalam bidang saya ni memang dari awal lagi memang saya ni orang library sikit. Jadi bila cari bahan memang dekat library kita jumpa ScienDirect, Emerald, Taylor, Springer, kan, InDesign, Sage. Jadi kita memang dah terbiasa kat library cari bahan pun pakai database. Jadi kebetulan reference saya dah macam tu, agak mudah sikit saya nak tembus jurnal ni. Okey. Tapi secara honest jurnal ni ada 3 kali saya hantar. Kali keempat. Kali pertama reject, second time hantar reject, third time hantar reject, lepas tu yang keempat ni baru accept. Ketika tu terima kasih special thank to my supervisor lah, Prof Syahri. Okey, dalam kes ni memang kita Prof Syahri ada tunjuk, oh ni ada student dia try hantar kat sini, why not saya try juga. Jadi bila try publish. Okey, ketika tu memang kita zero kan, kita bau macam oh it's good lah, opportunity supervisor suruh kita hantar kat jurnal ni, jadi kita buat sama-sama lah. Jadi masa tu tak ada rasa give up lah, hantar reject common lah, biasalah, hantar lagi oh reject, belajar lagi, learn lagi, oh silap ni, hantar lagi, kan. Kali keempat tu lepas, alhamdulillah, kan. Masa tu tak tahu pun jadi ni Q1 ke, impact factor tinggi ke, ranking number 1, memang tak tahu. Tahu-tahu je bila dah terbit orang kata, oi paper kau ni dahsyat lah, dia time tu lah ISI lah, Scopus lah. Ya ke? Oh okey. Apa dia ISI Scopus tu lah. Masa tu macam tak berapa nak ni sangat lah. Kita jadi researcher, masa tu kita buat research, kita publish and publish. Tak sembang pasal ISI, WOS ke Scopus tu, masa tu tak discuss lah. Quite late lah. Orang duk bincang pasal index ni, saya quite late, nampak. Bagi saya masa tu, saya punya priority adalah nak membudayakan. Saya nak polish my skill in terms of writing. So saya doesn't matter is dia berindex WOS ke Scopus. Okay. So tapi saya banyak belajar lah, daripada kena reject dan mana-mana. At least dapat something lah daripada penambahbaikan. Kita nampak okay, kita tak boleh buat mistake benda ni. Okay. Alright. Jadi jurnal yang saya sebutkan tadi, International Journal Automotive Technology ni, jadi yang hantar kat Springer tadi berjaya diterbitkan pada tahun 2012. Dan saya sebutkan tadi kelebihan jurnal penyelidikan ni kena ada semua macam thesis intro, LR, method, analysis, discussion, conclusion, dan juga reference. Saya tak ada buat appendix apa-apa, sekadar reference saja. Semua result yang penting saya letak dalam thesis ni, dalam artikel ni. Maksudnya dengan ada 8 jadual dengan 4 figure. Okey, itu je yang menjadikan kelebihan. Dan bagi siapa yang nak hantar kat jurnal Q1, so benda ni sangat penting lah. Kualiti penulisan, reference, technique citation dan juga presentation. Okey. Paper yang kedua yang saya nak tunjuk ni adalah paper penyelidikan. Dia panggil full article. Okey, full article. Biasanya dia jadi full article, jadi main dalam apa-apa kajian. Kalau kita boleh jadi ni kita bincang satu persatu, sabar dulu. Okey, kita nak tunjukkan dulu full article yang kebiasaan jadi macam main research kita. Okey, saya ada a few yang saya nak tunjuk, tapi saya nak tunjukkan kat sini ini saya tak tahu orang lain macam mana. Okey, bagi saya sebenarnya saya faham kalau nak terbit artikel ni, publisher akan fikirkan apa dia dapat kalau terbitkan artikel saya. So macam mana artikel ni mampu meningkatkan dia punya citation, H-index. So macam mana dia nak meningkatkan reputation. Dan saya faham benda ni, dan dia faham tu bila kita explore benda tu sukses. Okay, jadi kebanyakan artikel ni kalau boleh saya sebut hari tu kan, the power of appendix. So kita kena lampirkan apa yang patut. Tapi lampir tu bukan sesuatu nak melampirkan, bukan. Dia melampirkan sesuatu yang orang boleh adapt atau adopt, orang boleh ambil. Jadi kalau macam kuantitatif, kita boleh gunakan soal sidik. Okey, kalau orang kualitatif boleh gunakan senarai semak, soalan-soalan interview, banyak kan saya sebut itu kan, formula dan sebagainya. So boleh kepilkan bersama, lepas reference tu letak appendix. So kat sini saya nak tunjukkan kajian penuh yang ada reference. Jadi dekat bahagian ni nanti kalau you tengok dekat slide nanti banyaklah contoh-contoh saya bagi. Sekarang nak tunjuk, nak membuktikan bahawa saya tak nak jelas sebut, nanti you tak nampak. Jadi saya sebut dan visualisekan sekali bahawa artikel ni ada contoh-contoh. Okey. Jadi paper dia yang ni saya hantar dekat Emerald. A few ni saya hantar ke Emerald. Tadi contoh yang Q1 tadi dekat Springer. Ini tak tahulah Q2 ke Q3. Saya dah lupa dah. Ada banyak-banyak ni kan. Tapi hantar jurnal ni dekat Emerald. Total proactive maintenance, Kaizen event and performance. Okay, ini pun buat di automotive industry. So paper ni
memang biasa macam paper lain. Kalau paper ni gunakan structure equation model SEM, dalam kuantitatif dia memang ada direct effect dengan indirect effect. Biasalah kena buat normal process lah. Yang ni depends. Ada orang nak pakai PLS, ada orang nak pakai Amos. Untuk jurnal tak ada isu kat sini. You nak pakai apa-apa tools dan perisian doesn't matter. Okey je. Tapi dari segi melaporkan tu betul lah. Okey, kalau macam saya memang start daripada SPSS. So buat dulu bahagian-bahagian SPSS. Contohnya buat factor analysis, exploratory factor analysis, kemudian convert to CFA, confirmatory factor analysis, kemudian last sekali baru kita dapatkan testing hypothesis, tengok effect, direct effect dengan indirect effect. Is actually sama je. Tapi mengambil juga tips yang saya beritahu tadi, bila buat kajian kuantitatif dia kena simplify dengan visual, dengan table, dengan figure, semua kena ada. Okey, nanti semua artikel yang saya tunjuk kat slide ni saya screenshot mana perlu je. Jadi nanti yang detail saya akan attach sama dalam grup WhatsApp. Nanti you tunjuk dah, tengoklah full artikel tu. Saya tak boleh nak tunjukkan full artikel tu dekat slide. Nanti you tengok dekat bahan yang saya bagi. Okey. Jadi kelebihan dia sebenarnya kalau lecturer ataupun researcher, kalau saya tunjuk je dia cepat faham. Dia tengok je artikel, kalau saya bagi you faham. Smart lah Mamat ni, dia kata. Kau pandai yang kau letak aje benda dekat appendix tu, kau punya question item tu. Dia kata tak tahulah kalau kau orang nak jual. Kalau bagi aku nak buat perkongsian ilmu, seronok kalau kita ada extension, ada orang yang ambil item ni, dia adopt tu pulang lah. So dia nak terbit balik, dia nak hasilkan thesis atau nak hasilkan artikel. Okey lah, itu benda yang keseronokan lah. Sebab tu saya mengumpul, saya rasa saya ada 24 instrumen dah sekarang ni. Itu benda lah kan. Tak tahulah bila saya nak pencen dalam academician ni. Tapi sebab ni tak ada kesan dengan pencen tak pencen. Saya harap saya ada 100 instrumen lah sebelum saya tamatkan akademiknya line ni. At least saya kena ada 100 instrumen. So lah apa-apa orang nak kaji topik tu, so saya ada instrumen ni, saya boleh pakai. Okay, dalam researcher ni ada 2 instrumen. Satu, kita researcher instrumen. Selagi kita hidup, so kita boleh jadi instrumen research yang terlibat dalam research. Satu lagi adalah alat. So alat, macam-macam alat, parameters, formula, macam ni lah, questionnaire, soalan-soalan senarai semak, soalan interview, tu semua adalah tool ataupun instrumen yang boleh digunakan oleh orang lain untuk mengkaji seterusnya. Jadi itu yang saya buat lah. Saya menggalakkan student saya, tak adalah semua 100%. Kadang-kadang kita collaborate dengan kawan-kawan, collaborate dengan student, tapi dia campur semua. Saya bawa ada 24 instrumen. Saya tak tahulah orang lain macam saya juga, tapi saya melihat pada itu keseronokan belajar dan berkongsi ilmu tu dapat something. Okay, so kat sini saya dapat 3 instrumen. Saya dapat Kaizen Events, saya dapat Total Productive Maintenance, dapat Innovation Performance, tak salah saya kat sini. Jadi tiga. Kalau ada kawan-kawan nak kata, aku nak pakai Kaizen ni, kau pakailah aku punya paper ni. Paper aku dah ada instrumen, dah ada soalan dia, item. Bolehlah kau adapt. Aku nak pakai Total Productive Maintenance, nak manage aku punya maintenance. Kau boleh pakai aku punya questionnaire ni. At least kau boleh lah gunakan sikit-sikit, kau boleh cite apa yang patut. Itu keseronokan. Jadi itu baru saya sembang dengan you all yang keseronokan bila buat instrumen ni. Tapi pada masa yang sama sebenarnya paper ni publisher sangat nak. Jadi publisher tahu ini paper ni boleh pergi jauh ni. Bukan biasa-biasa punya artikel, contohlah kan, bukan biasa-biasa punya artikel sebab dia akan meningkatkan jumlah orang cite because of bila ada soalan ni, especially yang lower education ni, diploma, STPM pun dah start dah sebenarnya dia buat project mini thesis. So dia orang ni biasanya adopt degree master by project pun dia orang ni akan ambil questionnaire tu, dia orang akan adopt balik. Contohnya dia akan cari benda ni. Okey, kita pun terbit dekat Emerald. So Emerald tu memang dah dapat dululah. Kalau you search kat Google dia senang naik atas sebab dia bagus kat situ. Kemudian you pergi dekat universiti, semua pelajar register dekat universiti. So universiti kebanyakan langgan Emerald contoh dia. Jadi dapat benda tu. Okey, ini satu paper lah saya hantar dekat Emerald kan. Okey, kemudian paper yang kedua saya tunjuk, tapi tak susun ikut tahun kadang ada tahun saya mulakan tahun lama, ada tahun baru. Yang tadi tu 2019 ke 2018, yang ni 2016. Okey, paper ni adalah yang second paper ni lah paper saya punya paper doctorate, Lean Six Sigma Strategic Control System and Organizational Performance. Idea paper ni adalah nak gabungkan engineering dengan account. Sebab tu kalau orang tengok saya memang banyak saya supervise student accounting. Masa yang sama saya banyak involve dalam kejuruteraan,
Cuma sekarang ni ialah duduk dekat UPSI, kita tak ada team yang betul-betul buat engineering kan. Jadi kita banyak involved dalam management yang lain. Okey, tapi banyak student dalam accounting lah. Tapi duduk kat fakulti management memang dalam tu ada jabatan accounting sekali. Jadi duduk pula jabatan keusahawanan, so dia campur-campur sekejap keusahawanan, kejap accounting, tetapi engineering. Tapi tu niat saya lah kan. Kalau macam kalau sebut pasal perakaunan tu, wife saya memang perakaunan, so saya memang engineering. Jadi bila kita bersama tu dalam buat nation making tu, ada benda yang kita lebih pada logik dan praktikal, tapi account very single thing dia berkira lah. So ingat engineering dah habis logik lah, rupanya perakaunan lagi dia deep. Jadi bila saya cuba nak blendkan bidang perakaunan dan engineering tu, dia sebenarnya satu benda yang menarik lah kan. Saya rasa benda tu boleh blend lah. Maksudnya kalau engineer dekat satu kilang tu atau satu manufacturer tu, kalau selalu bertelagah dengan geng account ni, geng audit ni, sebenarnya kita ada satu titik untuk dapatkan penyelesaian. Itu bidang saya lah. Sebab tu saya come out dengan strategic control system dengan organizational performance, how that these two methods dia boleh integrate dengan saya punya practice yang commonly dalam automotive dan manufacturing guna adalah lean. Tapi saya kawinkan US dengan Japan ni jadi Lean Six Sigma. Okey. Jadi itu contoh cerita lah pasal artikel ni. Tapi kelebihan artikel ni tetap sama. Macam saya sebutkan tadi, bila artikel penuh tak ada apa yang nak dibincangkan, memang you kena tulis baik-baik dari segi abstract, intro, LR, method dan sebagainya. Perlu ada table, perlu ada gambar rajah, confirm semua ada. So yang ni saya nak tunjukkan because tema bahagian ni ada nak tunjukkan full artikel, boleh letak appendix untuk menguatkan penerimaan artikel kita. Okay, so artikel ni letak appendix. So ada 3, Lean Six Sigma, Strategic Control System and Organizational Performance. So ada tiga instrumen yang kat sini. Okay, saya tunjuk kita buat tesis memang instrumen ni ada macam-macam scholar punya design. Okay, kena buat macam ni, kena buat macam tu, lebih rigorous. Yes, saya akui benda tu kena buat. Tapi nak buat artikel jurnal ni, saya akan tunjuk benda yang sangat basic. Pilot study, Cronbach Alpha pun, buat reliability saja pun boleh kita lampirkan soal sidik ataupun item tu di lampiran. Buat 26 orang pun orang boleh accept. Tu contoh dalam artikel dia berbeza sikit dengan tesis. Tesis kita ada viva, ada perkongsian dan sebagainya. Okey. Alright, jadi soalan-soalan ni, item ni biasanya kita akan letak di bahagian lampiran, di bahagian belakang sekali. Okey. So ada beberapa artikel juga saya kongsikan sama ada secara direct atau indirectly. Ini contoh saya dengan student saya, dengan ialah saya selaku supervisor dan second supervisor, paper accounting, environmental management accounting practice and organizational performance, the mediating effect of the information system. Sama juga. Ini pun contoh saya nak tunjuk, nanti saya attach, bahawa saya nak tunjuk, nak membuktikan lagi bahawa buat full article ni memang kena ada good writing, cara menulis. Common je, cara yang biasa. Memang sedikit berbeza dengan tesis, you kena lihat. Sebab tu saya akan attach artikel ni, nanti you all tengok macam mana idea dia. Okey, dia tidak ada satu benda yang kena satu perenggan tu memang teks. You boleh buat point-point, titik-titik, buat numbering, you letak gambar rajah. Dia fleksibel gambar rajah. Okey, kalau ada 5 point penting, nak lukis bunga-bunga sakura, lukis lah, tak ada masalah. Nak lukis gambar bentuk piramid ke, pentagon ke, star ke, tak ada masalah. Okey. Tapi dia suka benda yang macam kita menterjemahkan. Contohnya ambil satu data dekat satu company, ambil satu data dekat satu company, ambil satu lagi data company, gabungkan 3 data tu, kita buat graf, bar chart ke, radar chart ke, itu okey. Sebab kita takkan jumpa gambar rajah itu. Sebab biasa kalau kita jumpa pun daripada satu company pun bagi raw, dia tak keluarkan dalam bentuk grafik. Okey, sekarang ni you ambil 3, you blendkan 3, kemudian keluarkan satu image, you integratekan semua. Itu jadi satu kelebihan. Okey. Okey, kemudian paper-paper yang ni lain pun saya ada tunjuk bagaimana topik-topik lain yang sama juga. Saya buat benda yang sama dalam full artikel. Nanti tengok ni, paper berikut adalah paper CSR practice. Saya tahu banyak orang industri main ISO, so saya letak CSR punya ISO 26000. Nak tengok juga dengan performance automotive industries. Okey.
Sama juga yang bahagian ni memang saya akan lampirkan juga apa yang saya letak di bahagian lampiran. Okey, ini juga ada satu paper yang saya sebutkan tadi, semua tu dekat Emerald. Okey, ini ada satu paper yang saya terbit di Taylor. Sebab biasa orang kata saya banyak main di Emerald. Tak juga, sebenarnya tengok bidang jugalah. Kalau saya rasa penulisan tu ke arah engineering sikit, memang mostly semua paper saya ke arah engineering semua dekat Taylor. Jadi paper ni dekat Taylor, tapi presentation dia sama, tapi Taylor tu quite lagi simplified. Jadi macam ni tau, kalau penulisan saya ni saya kalau you nak ambil tips boleh ambil. Saya kalau saya tak nak fikir panjang, maksudnya kalau saya buat projek, grant ataupun thesis student saya, so kita nak pindah aja. Tak banyak nak buat simplify lah, kita pindah saja. Cuma bila kita dah pindah aja kita simplify sikit-sikit. Saya banyak hantar dekat Emerald. Tapi kalau bagi saya nak simplify, to more simplify, itu yang kegemaran saya lah. Maksudnya to make it simple, boleh lagi nipis, boleh 4 line, boleh 5 line. So benda tu yang paling suka adalah Taylor dengan Springer memang suka. Sign Direct pun sama, suka yang pendek-pendek, dia tak suka tebal-tebal. Jadi dia jadi compress, tapi nak buat compress tu bukan senang lah. Dia banyak benda yang you nak fikir, nak ambil, nak buang, tukar, nak edit balik. Jadi benda tu take time, tapi benda tu kepuasan. Okay, so paper ni memang berapa line? 6 ke 7 je kan. Okay, jadi sama juga di hujung tu memang saya lepirkan dekat appendix, saya masukkan item-item tu lah. Okay, itu bahagian ni saya nak tunjuk yang bahawa dari segi presentation, jadual, image dengan lampiran tu sangat penting dan sebagainya. Oh sorry, ada satu lagi tambahan. Paper saya tahun 2020 dekat In The Science. In The Science saya memang tak pernah letak appendix dulu ni. Saya biasanya nanti kita next section untuk conceptual paper, memang tempat saya adalah In The Science. Saya memang macam tu, kalau ada benda macam nak lampir ni memang saya banyak hantar dekat Emerald. Okay, kalau konsep paper saya banyak main kat In The Science. Maksud sebenarnya boleh hantar kat semua, kita pun dah bincang itu kan, semua tempat boleh hantar. Konsep paper, review paper, general paper semua boleh. Tapi dalam konsep saya sebenarnya dah buat, saya ni jenis buat pembahagian sikit, jenis tu saya lah, saya jenis structure macam tu. Kalau paper macam ni hantar In The Science je, kalau paper macam ni hantar Emerald je. Jadi saya punya style macam tu, tapi tak semestinya you all kena ikut saya, sebab benda ni adalah luas kan, cara nak hantar artikel ni. As long kita faham dia punya strategi, kita pun dah cover 58 tip and tricks, so benda tu boleh. Okay, kemudian saya nak tunjuk, okay, ni satu case yang masih lagi kita dalam grup jurnal artikel, berkonsepkan artikel penyelidikan. Saya hantar ni case saya ni, cerita ni memang yang ni ada dua benda yang berbeza sikit. Kalau you pernah dengar multi criteria decision making, MCDM, so saya guna AHP, saya guna juga case study yang dalam bahagian dua contoh ni. Asalnya kan ini tempat yang saya sebenarnya saya nak tunjuk ke orang, ini bidang saya. Okey, ini bidang saya. Mungkin kat Malaysia tak ramai lagi, saya nak tunjuk ke orang ini bidang saya nak kawinkan engineering dengan accounting tu. Saya nak publish benda yang saya jumpa, yang saya dapat tu dekat satu artikel. At least orang baca kat artikel tu, mana tahu ramai ada. Saya sampai sekarang tak ada student yang nak sambung research saya sebenarnya. Jadi saya mengharapkan lepas ni mungkin ada student nak sambung bidang saya. Okey. Tapi dalam case ni saya hantar dekat Taylor. Okey, masa tu saya ada bagi notes dengan dekat Taylor bahawa artikel ni agak panjang, tapi nature saya nak tunjukkan sebenarnya nak nampakkan engineering and accounting. So memang masa tu komunikasi dengan chief editor nampak macam agree. Dia kata very good idea lah, this is a new topic lah, you nak merge tu dua bidang ni lah. Sebab kalau ikutkan satu bidang tu yang tak boleh, sebab jurnal ni tak sesuai. Sebab satu tu memang nampak strategic management accounting, tapi dia tak nampak tak sesuai kan jurnal ni. Tapi because saya nak mergekan dua tu, so dia kata okay. Tapi akhirnya sampai dekat penilai, kebanyakan penilai kata too long, terlalu panjang. Macam saya sebut tadi lah, mungkin saya tak temukan lagi orang yang sama bidang macam saya yang nak integratekan accounting dengan engineering. Tak ada jumpa penilai. Jadi penilai mostly so saya pecahkan. So chief editor kata, Fazli, you kena pecahkan dua. Dia tak panggil saya Fazli lah, dia panggil saya Habidin, you need to split this article, come out with 2 article. Jadi saya nak beritahu kat sini, sebenarnya tulis artikel tu memang kena simplify. Kita tak perlu letak semua benda dalam satu artikel. Ni contoh kan, saya hantar satu artikel, baca dari sini, section ni saya tulis artikel penyelidikan, masih lagi jenis artikel penyelidikan. Bagaimana satu benda tu yang banyak tu sebenarnya publisher sendiri suruh convert jadi 2. Jadi hantar satu artikel, last kali dapat 2 artikel. Macam mana 2 artikel tu? Maksudnya 2 artikel di jurnal yang sama,
volume isu yang sama tapi muka surat yang berbeza. Paper satu ni kat depan sikit, satu paper lagi belakang sikit. Jadi dapat dua. Hantar satu artikel dapat dua artikel. Rajinnya dia tak, kita yang buat. Lepas dia beritahu kita pecah dua artikel tu, dia bagi kita sikit komen, cadangan macam mana nak pecah dua artikel tu, kita buat balik, kita bagilah dua artikel. Tapi lepas tu just buat correction sekali jalan lah. Lepas tu dia tak ada buat apa-apa dah. Lepas tu dia istilah accepted, lepas tu nak terbit, take time jugalah. Tapi contoh ni nak tunjuk bahawa kita boleh hasilkan dua artikel daripada asalnya hantar satu artikel. Ni artikel penuh lah, artikel penyelidikan. Okay? Jadi konsep yang saya hadapi masalah untuk hantar jurnal penyelidikan ni adalah, dia kata cuba kekalkan, sebab jurnal ni adalah jurnal, jangan saya sebut nama jurnal tu. Nama jurnal ni adalah Industrial and Production Engineering, Journal of Industrial and Production Engineering. Jadi dia kata dia kena ada sound engineering sikit, Fazli. Jadi Habibin, sorry. Jadi pakcik usahakan jugalah nak dapatkan dua artikel tu supaya ada sounds engineering. Okay? Tapi in the end dapat lagi dua artikel. Tapi dekat Taylor ni satu benda yang saya nak advise, you kena lagi teliti daripada Admiral lah. Kalau dari segi ketelitian tu, dari sini Taylor tu dia banyak old school punya penilai. Kalau nak dapat komen sebiji macam Viber, Taylor lah tempat dia. Tapi it's good. Saya suka dekat Taylor sebab Taylor ni jenis yang tahu, kalau dengar saya kena. Saya memang nak banyak komen. Jadi komen tu biar banyak. Jadi komen tu okey, lepas tu saya jawab. Tapi komen tu saya bila reply, mana yang saya tak setuju, saya counter. Saya bagi saya justifikasi kenapa. Banyak contoh dia kan. Kenapa pakai data 26 je? Kenapa tak besar lagi data 26, tak boleh nak measure sampel. Jadi saya bagilah justifikasi. Saya kata this is initial research. So in Malaysia no study based according these topics. So kita kena come out dengan baru sebelum kita nak expand benda lagi besar. Jawab je macam tu. Jawab je dia boleh. First, second try tu takut-takut lah juga. Tapi sebenarnya saya faham konsep Taylor ni. Kalau dia bagi 40 komen pun, jawab je 40 tu. Tapi jangan jawab amin, jawab betul. Dan dia sebenarnya dia akan terima kita punya jawapan. Okay, kalau macam Emerald ni macam mak-mak so encourage to change this one, I suggest you. Okay, dia macam kita tak macam straight lah. Okay je kat komen dia, tapi dia tak straight macam Taylor. Taylor memang dia jujur, dia provoke benda betul lah, bukan provoke benda bukan lah, dia provoke apa yang kita tulis. Jadi dia memang kata you punya artikel not strong, straightforward. Dia komen ikhlas lah, dia tak ada nak cover. Jadi kita dah biasa jenis macam tu, jadi kita okey je sebab kita faham ni dia profesional. Jadi kita jawab je. Jadi contoh artikel penuh ni nanti tengok dekat full artikel tu bagaimana saya masih lagi mengekalkan presentation, jadual, gambar rajah, image. Sebab saya tahu this is artikel journal, dia tak nak benda yang boring. So saya tak boleh biarkan contoh 3 muka surat tanpa jadual, gambar rajah. So tak ada benda yang boleh buat break. Break maksudnya orang selak dia akan stop. Ni ada apa jadual ni? Ada apa dengan image ni? Jadi itu keperluan. Saya pun jadi editor juga. Jadi benda tu dah jadi memang commons lah. Mana-mana penulis memang dia akan cuba visualisekan dalam bentuk penulisan. Okay? Jadi 2 artikel dapat terhasil daripada Journal of Industrial and Production Engineering dekat Taylor and Francis. Okay? Ini antara paper saya yang terawal yang terbit dekat Taylor kalau tak silap saya. Saya start lambat dekat Taylor ni 2016. 16 tapi hantar 2014, 2 tahun jugalah untuk lepas kat sini. Kalau kat sini tulis betul lah tu, saya hantar 2014 pada kata receive Januari 2015, revise Oktober 15, accepted Disember 2015. Okay? Jadi publish 2016. Jadi dah hampir 2 tahun jugalah 2 artikel ni. Okay. Jadi kita dah lepas berapa 3 dah full artikel penyelidikan yang pertama tadi saya benda yang compress nak hasilkan Q1 contoh satu. Kedua saya hantar juga full artikel main objektif, tapi saya ada buat appendix. Yang contoh ketiga tadi, research penyelidikan ni tak semestinya kena betul-betul compress. Sebenarnya dia boleh bila hantar dekat publisher dia potong dulu jadi 2 artikel. So yang keempat ni saya nak tunjuk artikel penyelidikan juga dia tak semestinya mesti based pada main objektif. Dia tak semestinya based pada satu research question ataupun satu research objektif. Dia merupakan komponen dalam proses. Mesti dah ada data tapi kita publish tu lebih pada proses artikel atau proses penyelidikan.
Okey, macam prasyarat lah andaian. Okey, sebelum kita nak jawab objektif tu, kita kena buat ni dulu. Tu proses. So contoh kalau dalam bidang kuantitatif, dia ada factor analysis, dia ada confirmatory factor analysis, so dia ada need analysis. So kajian-kajian awal yang mana dia tidak menjawab secara jawab research question atau objektif secara objectively. Maksudnya dia tidak dijadikan objektif kajian, tapi dia adalah proses. Jadi proses itu juga boleh dijadikan satu artikel. Macam ni saya tunjuklah kan. Paper ni saya hantar, paper ni sebenarnya open access. Tapi masih open access tu, mungkin saya banyak review artikel dekat Springer. So dia bagi macam opportunity hantar dekat jurnal ni. Saya tahu niat dia sebenarnya dia nak saya contribute this journal supaya lepas ni saya ke student saya akan hantar sebab dia tengok track record saya. Jadi jurnal ni saya hantar walaupun dia kena bayar. Kalau yang nak hantar jurnal ni kena bayar, tapi saya hantar mesti ni adalah free. So jurnal ni adalah Journal of Global Entrepreneurship Research. Okay, Journal of Global Entrepreneurship Research. Kalau orang tanya kan macam mana saya boleh terjebak dengan entrepreneurship, macam inilah kan. Jabatan saya adalah jabatan pengurusan perniagaan dan keusahawanan. Jadi saya pensyarah di jabatan itu. Jadi saya tak nak kena ada sedikit contribution untuk jabatan di fakulti saya. Jadi saya usahakan walaupun nampak macam tak apa nak keusahawanan, tapi saya cuba pastikan saya hantar jurnal. Kalau you perasan you tengok dalam saya punya CV, saya ada a few jurnal yang memang ada nama jurnal tu keusahawanan, entrepreneurships. Macam ni lah, Journal of Global Entrepreneurship Research. Dia ada World Review in Development Entrepreneurship. So dia ada. Tapi saya cari jurnal-jurnal yang consider entrepreneurship tu yang lebih kepada technopreneurship lah sikit. Dia lebih pada industrial base sikit. Jadi itu yang saya macam ni lah, Global Entrepreneurship Research. Okey, jadi yang ni jurnal sama juga sebab dia full artikel, ada data. So saya hantar artikel ni kan. Tapi dia tidak ada menjawab mana-mana objektif lah. Saya cuma nak tunjuk sebab tajuk ni pun saya tulis Sustainable Manufacturing Practice in Malaysia Automotive Industry _, confirmatory analysis. Saya memang plan lah. Memang itu sebelum join UPSI pun duduk kat Pro 2 kan. Jadi bila pindah di Tanjung Malim, reason paling kuat nak pindah Tanjung Malim, suka dekat UPSI sebab UPSI berjiran dengan Proton. Buka tingkap memang jumpa Proton. So fikir masa itu macam-macam aku boleh study dengan vendors dengan Proton. Jadi itu reason yang kuat kenapa saya move daripada Pro 2 pergi dekat UPSI. Berat nak buat keputusan sebenarnya sebab UPSI adalah universiti pendidikan. Tapi fikirkan opportunity macam-macam yang kita boleh create dengan culture dekat Tanjung Malim ni. Itulah cuma budaya tu belum besar lagi lah sebab institusi ataupun universiti UPSI tu sendiri belum ke arah otomotif tu sendiri. Okey, jadi kalau masa in future, sebab tu sekarang ni kalau macam saya banyak masuk ke dalam healthcare. Sebab bila buat healthcare ni dia macam mana sebab healthcare memang perlukan lean. Jadi tak ramai ketika tu yang buat lean. Jadi saya start. Tapi sekarang memang ramai dah. Mostly banyak UniKL, UiTM memang banyak dah cover lean healthcare. It's good lah. So dah ada team dah. Jadi lean healthcare tu dah ada banyak team. Jadi hospital dengan keadaan sekarang COVID-19 dia sangat kritikal. Sebab tu saya banyak juga geran-geran saya shift to the lean healthcare lah dalam hospital. Okay, jadi nak tunjuk lah bahawa kita boleh terbitkan artikel ikut proses walaupun tidak berpandukan yang main objektif ataupun objektif atau hipotesis ataupun research question, tapi by proses pun maksudnya andaian atau proses sebelum kita nak jawab satu-satu objektif pun kita boleh hasilkan satu artikel penuh. Ini kena jatuh bawah research artikel sebab dia ada, macam saya cakap tadi, dia ada intro, dia ada LR, so dia ada method, ada kena guna data tu kena analisis, kena come up dengan discussion. So itu dah panggil research article. Okay, yang paling penting data dan analisis tu kita panggil research article lah. Okay, sekarang ni kita bincangkan satu. Yang ni saya pernah simple research je. Yang ni contoh saya rasa kita boleh make use, fully utilize. Sama juga artikel proses, di mana tidak digunakan mana-mana untuk jawab objektif secara spesifik, secara direct, tapi dia proses yang perlu dia buat sebelum kita jawab mana-mana objektif. Jadi saya hantar kat jurnal kat UTM. Mesti dia hantar kat jurnal kat UTM. Saya lupa nama jurnal tu. Science Humanica. Okay, ini tak adalah indeks tinggi tapi goods lah. At least you support local punya journal in Malaysia kan. So itu juga saya pun kagum kawan-kawan universiti yang hantar jurnal-jurnal lokal kat Malaysia. Walaupun dia tahu penulisan ni bagus. Saya tengok ni memang level Q1 tapi dia hantar jurnal biasa-biasa.
So itulah itulah yang saya rasa saya respect dekat researcher macam tu. Jadi saya tak adalah sampai macam tu juga kan. Kadang saya juga nak hantar tempat yang lagi okey, tapi pasal yang sama saya cuba juga hantar dekat jurnal local to be support lah. Kan ada berbelas artikel saya yang saya terbit dekat local journal yang mostly tak adalah index apa-apa era pun tak ada, dia cuma my site ni. Okey, tapi it's good lah for your local contributions. Okey, so paper ni beza paper ni saya bila saya buat kita macam ni tau, dalam item kita kena make sure item tu valid. Sekarang ni saya tak jadikan mana-mana objektif 1, objektif 2, objektif 3, tak ada objektif. Tapi dalam kajian ni saya kena sahkan instrumen itu. Jadi saya kena buat factor analysis dan confirmatory. Jadi saya nak bereksperimen sebab okey kot, sebab saya rasa sebab dah rigorous dekat method dengan analisis, mungkin dia boleh terima. Jadi saya ambil 2 variable je. Jadi maksudnya saya ada 10 soalan je. 10 item je. Jadi bila 10 item ni saya cuba hantar dekat Sains Humanika ni lepas. Tapi saya respect orang Malaysia satu benda je. Simple ke, tebal ke, panjang ke, kita dapat komen memang komentara lah. Kita faham lah Malaysia punya base komen macam mana kan. Kalau macam saya agak terkejut lah bila kita hantar artikel kat luar negara, dapat Emerald, daripada Taylor, daripada Springer, daripada InDesign. Komen ni kita boleh senyum lagi, relax kan, baca kopi Nescafe, dengar lagu, tunggu apa siap. Tapi bila dapat komen daripada orang Malaysia ni, macam tak puas hati, dia ada rasa lah. Tapi kita dah biasa duduk kat Malaysia dah lama kan, jadi kita faham lah ini Malaysia punya culture. Jadi kita pun jawab je lah kan. Orang tengah panas, kita bagi sejuk je. Jawapan profesional lah, tak perlu kita, walaupun jawapan provokasi dia kata ni level dah diploma ke apa semua tu ke tepi lah. Itu mungkin dah jadi macam style Malaysia punya base kan. Jadi kita jawab secara profesional lah. Kita jawab macam biasa, macam saya jawab dekat Taylor dengan Emerald, so saya jawab. Jadi just nak beritahu dalam bahagian Sains Humanika ni, topik saya tulis ni confirmatory factor analysis of flexibility supply chain for Malaysia automotive supplier ni, saya ada come out dengan ada 2 je factors, iaitu flexibility supply chain dengan lean supply chain. 2 ni ada soalan, satu ada 4 soalan, satu lagi 6 soalan dengan bukti pengesahan itulah. Itu saja. Maksudnya saya nak validkan instrumen itu saja. Itu pun jatuh bawah kategori artikel penyelidikan ataupun original artikel. Jadi saya ada screenshot yang kat sini. Kemudian jadi saya tahu ramai yang duk tanya masih bila dekat workshop ke mana-mana kelas pakcik ke, dia kata nak starting point, ada macam mana nak terbit artikel sebelum proposal defense ataupun dah siap sampai bab 3 apa yang kita boleh buat. Tak nak tunggu lama-lama kalau nak publish awal. Saya rasa kalau you dah ada data, kalau you dah buat pilot study, you boleh publish artikel. Okey. Jadi bila pilot study macam biasalah, kalau social science especially akan discuss berapa yang minimum pilot study, boleh tak 30. Biasa scholar average 30 lah. Tapi macam bidang-bidang saya ni, sebab saya nak kata social science sangat pun tak juga. Tapi kalau tengok bidang-bidang klinikal macam hospital, automotive, kita ada reduce lagi 20 pun boleh. Jadi kita ambil lah scholar kata yang paling sikit tu 20 ke 30. Jadi kadang saya pakai 26, kadang pakai 25, kadang pakai 27. Accept lah benda tu untuk buat pilot lah kan. Jadi pilot yang antara kat sini saya nak tunjuk lah, antara pilot yang paling tersikit memang saya ada circle tu kan. Saya cuma pakai 26 responden je. 26 responden, maksudnya kalau macam ni kuantitatif kan, 26 responden. Kalau macam interview pun tak ada masalah, boleh lagi sikit pada itulah. Interview 5 ke kan. Kalau pilot study orang buat 2 je interview, jangan risau. Walaupun interview tu 2 orang je, masa pilot tu buat tu, you still boleh publish you punya artikel. Konsep dia based pada pilot tu lah, untuk mengesahkan soalan-soalan interview tu. Okay. Jadi yang ni cuma nanti saya contoh, nanti dekat last kali saya akan contoh, sebab saya yakin nanti orang akan tanya kenapa paper saya banyak critical success factor. Okay, macam ni lah kan. Kalau saya mengajar student diploma pun, kalau kena buat mini project, ini je level yang saya rasa saya akan guide dia orang. Dan itu juga level saya. Jangan kata janganlah ajar dia orang mudah sangat, kau ni senang. Tak, masalah tu level saya. Saya memang mudah je. Apa yang mudah tu? Maksudnya cukuplah kalau dia nak pakai kalkulator saintifik ke, dia nak pakai handphone ke, dia nak pakai kalkulator biasa Canon yang bunyi-bunyi tu ke, dia nak pakai apa, pakailah. Nak pakai handphone pun pakailah. Sebab bagi saya suka buat kajian yang dia kena tahu benda tu benda baru, industri nak apa benda tu. Tapi sekadar kita tahu, okey, kita ada 4 sekarang. Ada 4 perkara yang industri nak.
Tapi sebelum tu kita kena kaji lah apa benda 4 industri nak ni. Antara 4 ni, mana satu yang betul-betul ranking nombor 1 industri nak. Macam tu je, ranking kan je. So ranking ni dalam statistik kita panggil mean, purata. Jadi nilai mana yang paling tinggi. So nilai yang paling tinggi duduk atas, kedua tinggi ni. Okey. Macam kat sekolah, rumah sukan, berlari sukan, dapat markah yang paling atas sekali, dia juara lah, rumah sukan juara tahun itu. Jadi level macam tu je saya punya research, iaitu namanya critical success factors based pada mean. Jadi banyak paper-paper saya, kalau misalnya contoh dekat slide ni saya letak tajuk depan adalah critical success factor. So ni termasuk paper ni saya buat sustainable manufacturing practice. Zaman-zaman ni kan 2014 semua nak main sustainable, termasuklah pakcik sekali. Jadi bila paper ni sebenarnya saya buat paper pilot je, hantar dekat Taylor and Francis. Okey, 26 saja sampel saya hantar dekat Taylor and Francis, lepas tu publish. Saya rasa ini pendek ya, 5 muka surat tak silap saya. Okey, ini contohlah paper, nama jurnal tu International Journal of Sustainable Engineering. Setakat ni lah, kalau you all dah dekat dengan saya, hampir dekat dengan saya lah, bila dah hampir setiap hari jumpa kan dalam video ni. Kalau bidang saya ni, kalau nama jurnal tu ada engineering, you dah boleh agak dah, you boleh teka dah. Kalau nama jurnal tu engineering, semua artikel saya dekat Taylor. Tu je saya punya style. Kalau nama jurnal tu ada perkataan engineering, memang saya hantar kat Taylor. Kenapa tak? Saya rasa macam ni lah, consider macam kita dah publish sekali dekat Taylor, kita dah tahu dah macam mana dia punya flow, dia punya style. Jadi kita boleh bawa. Okay, banyak you punya bidang-bidang macam management ataupun soft engineering, banyak hantar dekat Emerald, sebab saya dah tahu dah cara dia. Ini macam idea serabai tau. Idea dia macam tak jadi apa-apa, macam teori tak ada, apa tak ada, tapi nak bagi juga new idea tu. Saya campak semua dekat India Science. Bukan campak lah, kita release dan publish dekat India Science. Itu style saya lah untuk peringkat permulaan ni, supaya kita nak faham. Contoh macam hari ni ada research article, saya tak nak bagi you berat sebab research article ni common, semua ada data, ada result, kita publish je lah. Jadi very subjectively dari segi nak publish. Tapi kat sini saya tunjukkan beberapa keadaan. Rupanya research article tak perlu tunggu sampai result final, pilot study pun boleh. Doesn't matter pilot study sampel kecil pun boleh. Tu nak maksud saya. Bukan biasa-biasa, boleh hantar dekat Taylor juga. Jadi nak meningkatkan motivation dan minat, keberanian you nak publish artikel. Okay. Jadi saya hantar dekat 26 je sampel, saya hantar dekat Taylor. Cubaan kali kedua saya hantar dekat India Science, okay? Tapi not me lah, my students. Okay, saya selaku supervisor je. Dia try 27 dekat top management. So sama juga kita buat critical success factor, kemudian buat jadual, ranking kan, lepas tu buat bacat. Macam tu je. Okay, nanti you tengok full artikel tu. Okay, kemudian saya try juga paper pilot yang ada appendix. Mostly saya pun tak try lagi lah. Kita tunjuk motivate our student. Tak ada masalah ni, boleh ke nak hantar ke Emerald? Saya pun tak pernah buat lagi, tapi saya yakin you buat, you lagi bagus daripada saya. Sebab saya yakin pada saya buat artikel yang terbaik pada tahun 2012. Yang saya rasa tu yang saya kata mula-mula tadi, 4 kali hantar, yang last kali tu buat accept. Maksudnya saya ada spirit yang betul-betul luar biasa ketika itu. Jadi saya selalu beranggapan my student ada spirit itu. Jadi bila kita menyuruh student buat, dia tahu dia mesti buat sebab supervisor dia minta dia buat, jadi dia buat. Jadi kadang saya bagi challenge. Kalau student tu dah phase 1 dia dah lepas, saya bagi challenge phase 2 supaya saya nak tengok dia boleh pergi atau boleh pergi. Biasanya student boleh pergi. Okey. Jadi paper ni research paper juga sebab dia ada data, dia ada analisis, tapi pakai data pilot dia. Ni pakai 60. Okey, kelebihan dia letak lampiran. Okey, kalau you faham, kalau pilot study ni dia tak rigorous lagi. Dia baru sampai Cronbach Alpha, reliability baru. Jadi untuk jurnal ni, konsep untuk jadikan instrumen reliability pun accept. Cronbach Alpha tu reliability, okey. Cuma dekat sini dia buat juga, saya pesan kat dia, okey. Memang scholar dia akan kritik, tak ada masalah sebab you nak publish artikel, nak kena kritik pun biarkanlah. Okay, tapi saya pesan kat dia, walaupun you nak pakai Cronbach Alpha untuk reliability, validity mesti ada. At least jumpa experts, jumpa face to face expert untuk dapat a few comments. So dia tak gunakan face to face lah, dia gunakan online atau gunakan email. Okey, yang tu pun okey. Jadi kemudian kita publish based pada pilot saja. Maksudnya kita ada something, so nak sahkan apa-apa soalan, jumpa pakar, kemudian dia buat reliability. Jadi ada validity and reliability both. Jadi dia publish kat sini walaupun 26 artikel, 26 responden. Okey.
Okey, ada juga saya lampirkanlah dia punya apa soalan-soalan dia. Okey, kemudian ini dengan sahabat saya. Okey, bidang dia adalah bidang yang berkaitan dengan digital library. So digital library dia tapi topik dia military. Okey, yang ni pun sama juga. This is a good guy asal. Bila kita collaborate tulis artikel, saya bagi contoh artikel-artikel yang saya dah terbit sebab dia nak hantar. Dia kata nak try dekat top publisher ni. Biasa hantar jurnal-jurnal bayar ni, sampai bila nak bayar kan? At least nak dapat betul-betul high satisfactions. So dia kata tak apa, kita try hantar dekat Emerald. Sebab saya tengok kualiti artikel dia, boleh hantar ke Emerald. Macam biasa saya tengok reference, so dah have reference dia banyak dekat Emerald. So kita kata okay, kita take a challenge, kita hantar dekat Emerald. So again dia memang ikut macam paper saya yang paper pilot yang saya pernah terbit sebelum ni, dia ikut sequence dia. Dan you all pun lepas ni you boleh ikut sequence artikel-artikel saya terbit kalau nak hantar di Emerald. Okay, jadi you boleh learn something lah. Yang ni pun dia tak expect banyak lah, cuma dia confident lebih sebab dia kata sebab kita buat sama-sama. Dia mengata kalau ada saya, ada pakcik ni okey kot. Tapi saya selalu tak bagi high expectation lah. Kita try sebab ni benda baru. Ni bidang ni pun bukan, kita pun biasa chief editor ni bukan chief editor kawan-kawan ni. Saya tak biasa dengan chief editor ni. Tak pernah ada kooperatif, maksudnya jadi reviewer pun tak. Jurnal ni memang tak pernah. So nama jurnal ni Digital Library Perspective. Last saya check Q2. Okey, jurnal ni. Okey, tapi surprisingly memang jurnal ni memang cepat. Kita hantar bulan 10, bulan 11 dah accept. Sebulan lebih. Ni jurnal ni Digital Library Perspective. Sebab tu saya selalu macam kadang-kadang saya berdoa, kadang-kadang yalah kita doa untuk semua, untuk kawan-kawan, untuk ahli keluarga, untuk diri saya sendiri, untuk student-student saya. Tapi itulah mungkin Tuhan nak tunjuk bahawa sebenarnya kalau kita bantu student tu, sebenarnya student tu lagi bagus daripada kita sebenarnya. Kadang-kadang betul juga, kadang-kadang bila student tu terbit, kadang kita senyum satu orang, terror budak ni. Lepas dia, aku nak lepas berjenuh. Jadi kan, tapi faham student kan, mungkin tu titik semangat untuk dia untuk mula berkarya. Kita ni dah tua, dah mungkin kenalah ada cabaran lain dan sebagainya, tak tahulah. Tapi bagi saya macam saya melihat perjuangan macam you all yang mendengar ni, kalau ramai student, perjuangan student tu sebenarnya dia kena ada sedikit effort dan usaha lah. Biasanya dia dapat kemanisan di hujung tu memang sangat manis lah. Kan? Sama lah dengan sahabat saya tu. Bila memang betul lah, itu juga titik dia dapat. Lepas dia terbit, dia work hard nak publish lagi. Okay, automatic dia akan dapat limpah kat saya. Dia ni rajin, tak pasal-pasal aku punya dia rajin. Okay. Alright. Kemudian okay, saya bagi satu contoh paper ni. Paper ni dia penghujung dah. Ni section yang last sekali. Memang saya ada buat color-color sikit. Okay, kalau you ingat satu tip and tricks tu yang saya banyak cerita pasal citation dengan reference. Okay, artikel ni nak bagikan contoh. Bila ini yang jadi lama ni sebenarnya, yang saya rekod ni malam sebenarnya. Okay, just nak tunjukkan perkaitan ni. Yang bahagian terakhir ni, slide nombor 43 ni memang you kena tengok. Okay, ni contoh research question. Research question saya simple je. Kalau kata level diploma, memang level diploma. Okay, dia apakah tahap Lean Six Sigma? Tahap je. Tahap tu tengok nilai min dia. Kira congak pun boleh. Okay, tengok tahap mana satu tinggi, mana satu rendah. Okay, paper ni saya terbit dekat International Journal of Lean Six Sigma, dekat Emerald. Okay, dekat Emerald. Okay, saya cerita sikit lah kan. Memang kalau dekat Emerald ni, ini salah satu rujukan saya daripada saya zaman saya degree lagi. Sebab saya cover Six Sigma ni daripada saya degree lagi. Kita buat conference, so memang itulah topik saya buat assignments dekat situ. Kemudian orang yang mengajar saya Six Sigma, dia juga jadi penyelia saya masa saya master dekat UM, Encik Azhar Ahmad. Jadi benda ni memang interest tu ada. Dengan bawa benda tu jugalah saya kerja menjual lah, and buat projek di Flextronic, Shah Alam, kemudian kerja di Pro2 tu because of budak ni ada Six Sigma. Jadi itu kelebihan lah. Jadi benda tu continue sampai sekarang lah kan. Sampai saya kerja kat Pro2, lekat lah Kaizen. Budak Kaizen ni asal jumpa je dia nak buat Kaizen je, sampai kerja pun kan, jadi advisor pun, company pun Kaizen. Jadi orang dah kenal lah Kaizen tu. Okay, alright. Jadi topik ni dan juga critical success factor of Lean Six Sigma for the Malaysia automotive industry. Dan memang secara spesifik pun memang saya nak mengukur tahap critical success factor of Lean Six Sigma. Okay, jadi saya pesan itu tips ni, saya tunjuk sikit, ambil masa mungkin 10 minit atau lebih. Okay, topik ni saya kata itu kalau nak tulis title mesti sama dengan nama jurnal atau scope of jurnal. Jadi saya secara direct nama jurnal International Journal of Lean Six Sigma, perkataan Lean Six Sigma.
Jadi tajuk saya memang Critical Success Factors of Lean Six Sigma. Jadi tak ada masalah. Round first settle, tajuk sama dengan nama jurnal. Second, tengok dekat abstract. So dekat abstract ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 kali saya sebut kata Lean Six Sigma dalam abstract. Contohnya nak katakan measure. Tapi you kena tengok abstract Emerald macam mana. Sebab dia susun purpose, design, finding, research, limitation, implication, originality, okay. Keywords. So ada perkataan Lean Six Sigma. Jadi kalau saya jadi editor, tengok nama jurnal, jurnal, tengok artikel, topik, abstract, keyword, pas. Tak sampai 5 second kita kata okay, dia dah accept. Dia dah memenuhi critical first screening kita, dia lepas. Okey, jom tengok reference. Biasanya chief editor akan tengok reference. Okey, sebelum pergi kat reference saya ada tunjuk, kalau nak tahu sangat critical success factor saya tunjuk di contoh dia. Bila dapat result, dapat nilai mean, saya pakai Likert 7, jadi mean yang paling tinggi adalah 5.6 something. You tengoklah gambar rajah bar chart yang saya buat ni. Okey, ini bahagian yang last slide, second last slide. Jadi yang last slide jugalah senang cerita. Jadi bahagian ni saya memang ada color banyak-banyak. Okey. Pertama saya dah lepas sebab saya nak hantar jurnal dekat International Journal of Lean Six Sigma. Tajuk, abstract dan keyword saya ada perkataan Lean Six Sigma. Satu phase dah lepas. Phase 2 tengok reference. So kalau you nak tahu, International Journal of Lean Six Sigma ni, dia punya chief editor adalah Jiju Anthony. Saya ada sebut iaitu citation, kita boleh cite chief editor. So berapa banyak saya cite chief editor dalam artikel ni? 1, 2, 3, 4, 5 citation kepada chief editor. Okay, Fazli ni kena tak? Kan saya kata ni tip and tricks. Okay, kalau nak buat, tak buat pun tak apa. Tapi the chances you dapat, sebab tu saya dah explain hari tu kan. Kita ada 58. So ada banyak cara dia. You boleh absorb 58 tu atau ambil mana-mana yang sesuai dalam research you. Okay, kemudian kebetulan 5 yang saya cite the way ni saya lah mungkin bidang kejuruteraan memang dia dah terbiasa dengan culture macam ni. So bila 5 ni tadi saya pun tengok, saya nak cite 5 ni kebetulan sesuai dengan artikel saya. Yang kedua saya nak 2 dalam 1. So yang dalam 5 ni dia journal, Managing Auditing Journal, TQM Magazine, Management Research Journal, International of Quality Reliability and Management, and second Managing Auditing Journal lagi sekali. Jadi kalau you nak tahu paper International Journal of Lean Six Sigma ni dekat Emerald. Yang saya cite tadi 5 Anthony tadi sebab dia chief editor, dan 5 yang saya cite Anthony tu dalam 5 jurnal tu, 5 jurnal tu pun Emerald. Apa nak kata? Jadi maksud dia sekarang saya cite family. So maksudnya saya nak hantar dekat Emerald, reference saya pun dekat Emerald. Dan Emerald tu adalah family. Okey, nama jurnal ni International Journal of Lean Six Sigma. Saya cite ke? Saya ada cite 3. Okey, banyak cite family daripada jurnal tu sendiri. Kan saya sebut kan, setiap jurnal dia tak perlu terlalu banyak kita cite jurnal tersebut, tapi yang kita kena cite adalah family dia. Dalam case ni sebenarnya banyak, cuma saya letak satu page je. Saya cite 3 jurnal dia, International Journal of Lean Six Sigma tu, tetapi 5 lagi adalah jurnal family dia. Bidang yang sama tapi dalam Emerald juga. Okey, bila saya tengok jurnal yang 5 bidang tadi, memang International Journal Lean Six Sigma ni Jiju Anthony memang chief editor, tapi jurnal lain Managerial Auditing Journal, TQM Magazine, International Journal of Quality Management, bila saya double check Managerial Auditing Journal, dia bukan. Dia cuma Emerald saja, tapi yang Jiju Anthony tak involve dalam Managerial Journal. Tapi dalam TQM Magazine dia adalah associate editor. Associate editor. Okey. Kemudian dekat International Journal of Quality and Reliability Management, Jiju Anthony ni ada advice editor. Nampak tak? Sebenarnya Jiju Anthony ni memang smart. Dia memang kalau dalam bidang saya dia antara nombor 1 lah. Ada nombor 2 lah antara expert dalam bidang saya. Sebab saya apa-apa pun dia orang lah, buat research pun dia yang verify. Daripada zaman saya master lagi questionnaire saya dia orang yang sahkan. Jadi dalam bidang ni yang pusing-pusing dia orang. Jadi saya sebenarnya saya familiar. Macam kalau hantar International Journal of Quality Reliability Management ni, saya hantar kat sini banyak artikel. Saya 4-5 artikel saya kat sini sebab saya tahu kat sini Jiju Anthony juga. Jadi saya sebenarnya pernah saya beritahu satu tip. Kadang-kadang bila kita dah hantar jurnal, aku lepas agak jurnal ni tak apa, search dekat editor search pula. Pergi dekat bahagian editor report tu tengok, Jiju Anthony ni adalah chief editor. Google nama dia sikit. Dia ni jadi chief editor kat jurnal tempat lain juga. Jadi kat jurnal tempat lain tu pun kita boleh hantar. Itu yang saya buat. Okey. Jadi kita dapat
dapat ilmu hari ni. Yang pertama sebenarnya saya nak tunjukkan secara kebetulan artikel ni saya cite chief editor. Okay, saya cite kat Emerald, dua dalam satu sebenarnya sama dengan chief editor. Pada yang sama, yang jurnal-jurnal yang dalam Emerald tu juga dia adalah associate dengan advisory editor dalam jurnal tu, si Jiju Anthony ni. Okay, kemudian dalam jurnal ni chief editor meletak further reading. Maksudnya bacaan tambahan. Kalau kita faham bibliografi tak semestinya kita cite, tapi kita duk baca. Tapi dia tambah further reading. Jiju Anthony ni dia tambah satu lagi. Further reading dia punya satu lagi. Jadi kita faham lah dekat sini kalau you dapat tangkap chief editor memang nak portion jugalah, nak dapat kredit untuk kita cite dia lah. Tapi bagi saya, to be professional, bukan saya saja nak cite dia. Honestly tak. Dia memang bidang, dia memang profesor bidang Lean Six Sigma. Jadi wajar saya cite dia. Dan almost pun kalau secara jujurnya, memang paper dia yang paling banyak saya baca. Itu juga pilihan yang saya pilih lah, di mana saya memilih jurnal orang yang tepat, iaitu bidang saya, guru saya, sifu saya berada kat situ. Kita memang tak pernah jumpa, memang tak pernah kenal, tapi memang selalu berhubung dekat email. Dia tahu saya bidang Lean Six Sigma dekat Malaysia. Okay, ada sahabat-sahabat saya yang belajar dekat ke UK. Bila buat Lean Six Sigma, memang Jiju kata, oh you are from Malaysia, you read from Malaysia case. So dia terkejut, paper Fazli dia Jiju duk pegang lah. Jadi macam itulah. Tapi saya dalam kelas pegang paper Jiju. Okay, ni contoh paper UK, apa dia study. Kita kena follow dia, sebab tu saya pergi. Macam student saya tanya, Malaysia tak cover lagi kot pakcik. Benda yang tak cover, kita kena cover. Oh, dangerous apa? As a researcher, memang kita kena cari satu benda yang macam saya dah cerita sebelum ni. Saya pernah sebut bahawa research ni ada benda yang sebelum, semasa dan selepas. Kita nak buat research sebelum, industri tak ada lagi benda tu, tak fikir pun nak buat, kita jalan dulu sebab kita researcher. Ada benda yang tengah kritikal, kena buat. Macam COVID-19 sedang berlaku, kita buat research. So bila COVID-19 dah selesai semua, nanti kita study pula kesan COVID-19 ni. Sama macam tsunami itu kat Aceh. Lepas tsunami, orang study balik dekat Aceh tu. Tu study selepas. Jadi benda-benda tu boleh study. Okay, cukup untuk hari ni, untuk bekalan untuk penyelidikan by research. Saya tahu terlalu banyak nak bincangkan dalam penyelidikan by research. Mohon maaf, ini limitasi yang ada. Saya cuma tunjuk beberapa yang saya tak contoh semua. Kalau contoh semua artikel saya, bila nak habis slide ni. Jadi contoh beberapa je, sekadar nak tunjuk secara summary bagaimana nak menulis artikel penuh ataupun artikel penyelidikan. Sama ada kalau siapa yang nak plan nak hantar betul-betul top Q1, you kena faham contoh pertama yang saya dah bagi. Kemudian kita boleh hantar full artikel. Yang full artikel ada dua version. Yang full maksudnya hantar je artikel tanpa ada appendix. Kemudian artikel yang boleh letak lampiran. Saya cakap lagi sekali, appendix Power Rangers pun power lah. Dia memang you bagi something yang betul-betul publisher nak. So lampiran memang dia nak. Kemudian saya pergi pada satu contoh artikel yang by process, yang maksudnya kita tidak menjawab mana-mana objektif ataupun main objektif, tetapi di perjalanan proses penyelidikan, jadi kita boleh terbit. Itu yang general. Plus appendix pun ada. Maksudnya proses plus appendix pun ada. Kemudian kita pergi artikel yang pilot tadi itu. So ada pilots yang umum dengan pilots yang ada appendix. Maksudnya ada kajian yang saya buat, saya tak letak apa-apa di lampiran. Kemudian ada juga yang saya letak dekat lampiran. Dan last kali tadi saya contoh yang last kali saya tunjuk lama sikit tu contoh artikel bagi menjawab satu research question atau objektif atau hipotesis. Ada satu je saya letak ni, apakah tahap tu biasanya kalau saya biasa student PhD, itulah objektif nombor satu dia. Relax dulu kan, tengok tahap. Yang kedua baru nak investigate ataupun nak determine. Okay, ni tujuan dia untuk fasa pertama. Okay, fasa pertama ni mungkin nampak macam tough, tapi sebenarnya is common. Sebab semua orang akan publish artikel, sebab dalam mana-mana jurnal pun ini pemberat yang paling berat. Maksudnya kalau saya jadi publisher, saya nak terbitkan 20 artikel. So artikel yang paling banyak yang saya kena letak dalam 20 slot ni, paling banyak adalah research artikel. Sikit-sikit kita akan masuk conceptual, sikit-sikit akan masuk general review. So itu sikit-sikit, tapi yang banyak adalah paper yang ada data dan result ni. Jadi you all kena betul-betul faham macam mana nak menulis artikel jurnal penyelidikan ni. Sebenarnya you all faham, cuma nak compress, nak jadi simplified. Dan kata you all nak buat artikel ni mungkin lambat sedikit, sebab nak kena tunggu analisis semua dah ada. Melainkan kalau nak buat paper pilot tadi dah boleh buat awal-awal, tapi paper yang betul-betul main finding, yang betul-betul jawabnya objektif, mungkin di hujung-hujung pengajian. Tapi saya advise, bila saya boleh datang ke sini, saya boleh dua advice. You boleh terbit artikel, research artikel based pada proses
andaian tadi itu, okey. Dan yang kedua adalah pilot juga boleh terbit artikel sebelum nak tunggu result yang last sekali menjawab semua research question. Okey, lagi sekali pakcik mohon maaf atas kesalahan saya dalam menyampaikan ilmu ni, mungkin terlalu laju dan sebagainya. Dengar saja mungkin kurang. Kita kena tengok slide yang pakcik bagi dan juga dekat full artikel yang saya lampirkan. Okey, full artikel ni akan banyak lah, nanti saya akan beritahu lah. Saya cuma malam ni saya tak bagi banyak, saya cuma bagi apa yang berkaitan dengan slide ya, supaya semua orang boleh fokus. Okey, ambil sedikit masa untuk faham benda ni. Okey, terima kasih lagi sekali. Mohon maaf lagi sekali, semoga dapat manfaat dalam research artikel. Sebelum kita pergi kepada jenis-jenis artikel lepas ni literature review ke conceptual. So kita akan go through lepas ni untuk yang second pula jenis penyelidikan. Supaya kita menulis artikel kita saya ada tesis. So setiap tesis tu ada bahagian dan komponen. So yang ni saya nak hantar conceptual lah, yang ni nak hantar literature review lah, ini nak hantar general review, ini nak buat short communication, ini nak buat research article. Jadi kita fully utilize sebuah tesis atau research grant. Okay, terima kasih lagi sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.